Hai guys, welcome back to Bora Kepo di mana podcast yang paling kepo, kepo, sekali. Jadi sebelum kita start, doktor, kita ada ada inilah. Ada guest yang istimewa. Ah, tapi sebelum tu, ah, Uh, nak share dengan korang, uh, korang boleh tengok podcast Borak Kepo, korang boleh tengok di YouTube Kepo dan korang boleh juga pergi dekat Spotify kalau nak tengok dalam kereta ke oh, apa baru ke ya? ada. Baru eh? Ya? Dalam Spotify memang kita dah letak lah, tapi uh -huh. lupa nak promo sebelum ni. Uh -huh. Jadi kali ni punya guest sangat-sangat istimewa. Saya rasa uh -huh. ini first time dia masuk podcast. Betul. Ah, uh, first time masuk Susah podcast. Susah juga saya dapatkan dia ni sebenarnya. Sangat. Dan, dan dia sangat sibuk dengan aktiviti-aktiviti uh, yang... Bekas ustaz juga betul luar tabii <laughs> dan kita bersama dengan Azan Rani. Eu, thank you Kepo, pagi, <laughs> saya. Thank you mm. juga sudi datang. Sebenarnya uh -huh. banyak sebenarnya kita nak borak dan uh, saya nervous sebenarnya doktor. Kenapa? Uh, sebab Azra ni bagi saya pelakon yang saya sangat minat sebenarnya. Hmm, ah, Sangat-sangat saya minat. Lagi-lagi hmm. bila dia dalam KL Gangster Underworld tu. Di sini oh. ada jual seluar lebih kan? Aku takut seluar ni koyak. <laughs> <laughs> ada jadi, mungkin tak ada start start, start ah. <laughs> jadi mungkin banyaklah banyak kita nak bertanya uh, dengan perjalanan uh, Azharani sendiri sebagai Betul. seorang pelakon Betul. Uh, tak silap pernah juga jadi tutor di UiTM. Jadi Betul. kita mula dulu macam Betul. sebelum guest ni kita tanya juga macam mana childhood uh, abang Azhan sebelum Betul. abang Azhan masuk ke dalam orang kata industri ni bang. Okay, kalau nak cerita pasal childhood saya cerita daripada zaman sekolah tadika lagi. Hmm. <laughs> saya uh... jauh perjalanan ni. Ah ya jauh perjalanan ni zaman sekolah tadika sebenarnya. Saya tak tahu saya saya dah sebenarnya saya teringat bila saya tengok satu gambar tu memang saya pernah buat show hmm. atas stage, stage so. performance. Ah uh, masa tu pantomime, hmm. uh, kelas saya buat pantomime tapi yang berlakon seorang je saya. Oh, saya sahabat. jadi tukang masak Saya ingat lagi uh -huh. Dan uh, bahasa Raja 1 ada, ada Pesta muzik uh, Sekolah-sekolah Selangor uh -huh. <coughs> Saya First time saya buat show Saya daripada Kuala Kubu Pergi ke Wakil Hulu Selangor Pergi ke uh, Dewan Sivik uh, Petaling Jaya tu Yang ada dua tingkat uh -huh. Untuk orang Hulu Tiba-tiba pergi di situ Tengok audien yang ramai tu uh -huh. uh, Saya lah wakil sekolah Masa per, tu uh, saya, saya pun jadi pelakon uh. Tak tahu Eh uh, Cikgu ambil saya jadi pelakon. Saya ingat watak saya Atan, budak nakal, kacau-kacau orang dalam kelas. Itu je watak saya. Walaupun dia menyanyi. Hmm. Sebab dia tahu suara kau memang jahannam, kau pelakon je. Lepas tu masa dah sekolah rendah, bila ada pertandingan bercerita, saya akan pergi ke depan. Okay. tapi saya tak ada set mindset saya nak jadi pelakon ke apa ke tak. benda tu setelah beberapa tahun dah dipadamkan kemudian, lepas sekolah menengah, uh, tu barulah ada uh, macam tu. akhirnya, jadilah sekarang ni jadi career saya. Baik. Hmm. tapi dalam dalam family uh, abang sendiri ada ke yang orang darah seni tak ada? Tak ada siapa pun semua oh. darah, darah manis Aduh, <laughs> <laughs> oh. sampai sekarang dia darah manis. darah <laughs> <laughs> oh. manis. Oh. Manis sangat. Belum kahwin lagi. Ya. <laughs> kan? Ha, ah, dia darah manis. Tinggal tinggal tak ada kecil manis. <laughs> <laughs> Jadi uh, daripada sekolah tu uh, ke universiti ni, baru hmm. uh, serius dalam seni ke ya yeah, uh, masa tu pun uh, saya lepas form 6 saya ambil form 6 dulu uh, hmm. masa ada form 6 tu saya ambil saya uh, ambil literature sastra hmm. uh, dalam sastra tu sebenarnya masa tu kita kena mengkaji hikayat-hikayat lah kan hikayat hmm. antuahlah apa semua itu sebagai teks dia dan masa tu uh, pertama kalinya dewan bahasa pustaka Anjurkan pertandingan drama sekolah daripada teks uh, Shalabeh, mana kait siaran uh -huh. Melayu tu Dan uh, sekolah saya dipilih lah uh, Masa tu ada beberapa aktivis teater uh, Salah seorangnya guru saya sendiri Ada arwah dah, arwah Mazlan Tahir Pensyarah uh -huh. teater di UITM tu Dia baru grad daripada USM uh -huh. Masa tu ada Hamzah Tahir, Rosmina Tahir Semua tu guru-guru saya Orang pun eh, seorang ni baru grad uh, masters, ada yang grad uh, degree. Yeah. So orang pun tengah bersemangat masa tu. Jadi orang bantu. Saya diperkenalkan dengan orang-orang yang hebat ni yang saya tak tahu pun. Eh, ada school of theatre sebenarnya. Hmm. Uh, minta saya buat ni. Uh, drama ni lah. Uh, kita petik daripada satu cerita Portugis dengan Sultan Melaka tu kan. Okay. Uh. So saya jadi Portugis. Hmm. Uh. Dan daripada situ pertandingan daripada daerah menang sekolah saya. first time lah masuk surat khabar. sampai ke wakil zon dan kemudian kebangsaan. Saya menang best actor masa tu. Wow. keluarlah surat khabar. masa tu baru saya tahu oh dekat USM ada offer uh -huh. benda ni. Dan banyak lagi universiti-universiti lain yang sekarang ni dah build up dia punya Betul. school drama school dia. Right. Dan sudahnya saya tercampak ke Sarawak terus hmm. uh, Universiti Malaysia Sarawak Akhirnya saya buat degree Dan saya habis di sana Dan sebagai hmm. graduate uh, Drama and NTETL hmm. uh, Macam mana uh, Kehidupan uh, Azhar Rani Sewaktu di Universiti Malaysia Sarawak tu sendiri Nak yang best-best ke tak best? <laughs> <laughs> Semestinya yang best lah okay. Oh Sarawak memang best lah Dari segi culture saya suka uh, Walaupun Eh, walaupun tu pada mula-mula tu macam dia kaca shock lah untuk uh. orang yang tak pernah pergi kan uh. ke ke Sarawak. Hmm. Uh. Saya pergi Sarawak masa tu. Tapi ke... lebih kurang ya Sarawak dengan Hulu Selangor? Uh, eh jauh, jauh, jauh. <laughs> jauh. Saya pergi ke kota Samarahan dulu eh tahun uh. Uh, seribu, eh, 1999. Betul bukan Samarahan sekarang ni. Eh. Kan. Ha zaman tu yang pukul 5:30 pukul 6 petang macam tu dah habis aktiviti. Tak Betul. ada apa kedai pun tak ada. Hmm. Kalau beli burger pun student yang jual lepas tu kita kena ambil nombor. Hmm. Nombor biasanya dapat nombor 60, 70 kata ha. lah. Hmm. Lama lah nak beli burger kalau malam memang hmm. susah. Hmm. Tu dulu sekarang ni ya Allah dia lagi maju daripada Ulu Selangor. Betul. Hmm. Ha tu kata Samarahan dah dulu. So eh uh, dari segi culture, berjauhan dengan family, banyak benda yang first time masa saya ke Sarawak. Even saya naik flight pun Uh. sebab saya belajar di sana saya tak pernah uh. naik flight pun sebelum tu ha uh -uh. uh, yang mula-mula tu KLIA baru buka saya ingat uh -huh. uh, saya pagi-pagi subuh tu nak naik flight tu kita tak tahu tempat letak lagi tu ke yang aku nak kena naik ni Masa tu aku tak pandai akuulu Kan masa tu <laughs> uh, <laughs> uh, <laughs> uh, jadi uh, pergilah dengan harapan yang apa semua kan Masa tu tak, tak tak tahu lagi aku keluanya nanti akan jadi apa ni oh. Hmm. Oh. Ah, tapi alhamdulillah lah akhirnya Allah bukakan jalan okey oh. ah, ni ni jalan kau jadi saya sekarang ni tengah tengah duduk dekat jalan tu Betul. so ah. adakah dulu tu memang memang dah memang nak masuk <coughs> ke situ maksudnya nak masuk teater tu nak berlakon sebab ambil bidang tu kan ataupun sebenarnya mungkin nak jadi uh, orang lain sebenarnya okey uh, masa mula-mula sebenarnya saya kata uh, bila ada peluang untuk further study dalam drama and theater target saya sebenarnya universiti malaya hmm. tapi saya tak dapat uh, saya tak dapat uh, saya ingat saya pergi merayu lagi dekat universiti malaya hmm. minta saya jumpa ada satu pensyarah ni minta betul dia kata oh tak boleh kota tak boleh apa semua dan masa mm -hmm. tu dekat Sarawak baru buka dan serawak ni dia welcome je yeah. ha mana yang yeah. tak dapat ni biasanya kan KK ke serayuan akan pergi tendang ke sanalah mm hmm tapi masa tu iya kau aku nak pergi serawak ni semua alah mm, tak apa nak pergi juga pergi yeah. tapi kebetulan pula orang yang pernah bantu saya masa pertandingan drama sekolah tu Hamzah Tahi masa tu ha, dia lecturer di serawak dia ada yeah. jadi saya dah ada kenal yeah. saya dah ada networking saya sendiri jadi saya call dengan dia dia kata Kak apa kau jangan risau aku ada aku bantu kau. Hmm. Ha, jadi saya saya ada keyakinan sikit untuk teruskan dan masa tu saya ingat lagi best saya untuk uh, drama dan teater ada 8 orang saja. Oh. Tak ramai. Jadi dia adalah program yang tak ramai yang orang minat paling kurang. Hmm. Paling kurang ah ha, berbanding dengan program-program lain dalam fakulti saya tu fakulti seni guna dan kreatif ada sinematografi tu paling ramai lah. Hmm. Ha, ramai. Ha, jadi saya ada lapan orang je. Jadi lapan orang je lah kita berjuang masa tu. First batch ke? First batch. Ha, lepas tu saya ingat batch saya yang grade dua orang je. <laughs> <laughs> yang, yang, lain tak habis <laughs> ke macam mana? Yang, yang lain habis, <laughs> tak habis. Ada sambung <laughs> sama PhD ke tak tahulah. <clears> Tapi <throat> akhirnya dia orang habis jugalah. Ha, akhirnya. Ha. So adakah di di sana yang <coughs> bermulanya karier Azanani sebagai seorang pelakon teater dulu kan mula? Belum lagi. Oh belum lagi? Oh bukan di sana? <coughs> 2001 saya grad, <coughs> tapi saya dah masuk beberapa siri pertandingan drama teater lah apa semua Merakil Unimas, pergi ke Sabah, Sarawak, Malaysia, Semenanjung Malaysia uh, Bila saya dah habis tu, <coughs> saya masih dalam dilema lagi sama ada Nak bekerja di sektor kerajaan masa tu, Istana Budaya, ada <coughs> dapat <coughs> offer Dorang Bahasa pustaka saya dapat offer. Dan masa tu juga ada UiTM pun hmm. dah buka fakulti seni gunaan dan kreatif masa tu. Masa tu fakulti tu di stadium. Masih hmm. menumpang di stadium Shah Alam masa tu. Hmm. Dan kebetulan pensyarah saya Hamzah Tahir masa tu pun baru habis ya yeah. contract. Uh, Tamat contract mana masa saya grad. Jadi dia dah habis dah dengan Sarawak. Dia nak balik sini dapat offer sana. Dia ajak saya pergi sekali interview sama-sama dekat ITIM. UiTM. So dia sebagai pensyarah saya Twitter. Dan saya dapat. Dia apa? Uh, saya dapat uh, di di UiTM. Jadi masa tu lah mula dia kata, saya dah ada cabang untuk pergi ke academician sebagai hmm. academician ataupun saya nak jadi petitioner. Saya masih dilema lagi masa tu. Tapi tak apalah sementara tu saya buat uh, sebagai part time lecturer dan juga dalam masa yang sama saya buat uh, freelance. Hmm. Uh, bila ada program-program teater. Banyakkan masa tu saya banyak di backstage lagi sebagai assistant director dan sebagainya hmm. di standar budaya. Freelance lah. Hmm. Dan dalam masa yang sama saya buat uh, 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 oh, Mengajar lah Tapi bila macam cuti sembuh semua saya, saya free hmm. Dan bila satu masa kontrak saya dah habis Saya pun ada selepas teater lantai tipingki saya ingat 2004 tak silap ha, masa tu Dan saya decide ok saya nak duduk dalam ni Dan saya dah mula dapat offer ha, Dah seronok dah berlakon TV Masa yeah. tu cakap tak apalah duduk sini je lah Ya, yeah. ha, sebenarnya hmm. saya buat master tau dekat UKM. Hmm. Tapi tak habis. Yeah. <coughs> saya tinggal thesis je saya ingat. Ha, saya hmm. saya buat, ha, saya buat coursework masa tu. Sampai satu masa tu ada satu lecture saya tu, ha, paper dia yang saya tak hantar tu, saya ingat. Hmm. saya bila saya dah berlakon beberapa tahun, saya terjumpa dia dekat program Malaysia hari ini. Di tv 3 pagi. Dia. Ha, sebelum saya punya interview, dia punya interview dulu. Hmm. So bila dia keluar, dia Jumpa saya Eh mana paper aku <laughs> <laughs> Saya masa Masa tu uh, Saya saya ingat dia akan cakap macam tu ha. tau <coughs> Tapi lepas tu saya jumpa dia uh, Prof uh, Sorry Prof uh, Saya tak hantar Paper itu Tak apa lah Zahan Saya pun selalu tengok awak TV, awak berlakon tu Dah bagus lah ha. <laughs> Saya tak tahu tu dia Komplimen untuk saya ke Ataupun <laughs> Dia nak bash saya ha. uh, Tapi itulah uh, Akhirnya saya dah decide untuk Go dalam bidang ni uh, Mungkin sebab Passionate saya Lebih kepada sini Benar. Uh, Itulah Boleh tak saya tahu Macam mana dengan uh, Penerimaan keluarga Pada waktu itu Sebab macam uh, Abang dah Dah ada kerja kan hmm. Dah jadi pesara hmm. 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 So macam Macam mana pula Penerimaan keluarga Macam okey lah Aku dah tak nak ni Aku nak fokus on Bidang lakonan Mula-mula uh, memang tak lah uh -huh. Memang mula-mula Sebab bila zaman mula-mula menapak dulu mm -mm. ah, Yalah orang tak kenal kita lagi apa semua kan ah, So banyak surut daripada pasang lah ya mm. <laughs> The time-time surut tu ah, Dia orang akan datang lah ah, yeah. macam mak saya kan selalu mm. cakap Dahlah cik kerja lain lah, cik kerja lain lah mm. kan Kerja komen lah ah. Ya yeah, <laughs> kan padahal Kita punya passionate tak ke situ tapi mm. macam Hati saya kata tak apa kita sabar saya ada beberapa lagi Support sistem saya Sahabat-sahabat saya Yang sama dengan saya Yang sama-sama Sesak nafas dengan saya dulu kan Dia pun sedang struggle masa tu Cakap tak apa Kita rasa kita Kita boleh Kita yakin Kita ada detik hati yang kata uh -uh. Ini langkah Ini jalan aku yang aku nak buat Inilah aku nak buat Susah mana pun kita akan buat dan mungkin tak tahulah. Kerana mungkin sebab kita sabar. Mungkin sebab kita ikhlas buat benda tu. Akhirnya jalan tu terbuka. Dan sampai sekarang. Hmm. Alhamdulillah kita hmm. sustain lah. Hmm. Ha. Uh, untuk sebelum <coughs> masuk saya, Mulanya start tu. Dengan hmm. teater. Betul. Hmm. Hmm. Uh, itu pada tahun. Uh, zaman saya form 6 tahun 1997 Oh, 98. So eh, so 94 95 sorry kan. Ha, 94, abang 95. start dari 94 kan betul 94 95 so, betul siapa yang yang encourage untuk abang eh jomlah join theater ni Ah uh, itu start daripada pertandingan drama theater oh. uh, pertandingan drama theater masa tu uh, saya ingat lagi arwah bapak saya memang tak suka saya sebab bila saya bermula dengan latihan teater, uh, saya malam-malam saya hilang, pergi sekolah. Orang pergi sekolah sini siang kan. Sekolah rajin malam-malam pula. Pergi rajin ni <laughs> kan. Sebab so, latihan teater sebagainya kan. Yeah. Orang tak suka. Ah, sampai dalam sekolah pun ada konflik kan. Ada saya ingat ada satu ustaz tu kata. Oh saya ni pembawa bawa maksiat. Oh <laughs> orang tak suka. Jadi oh, zaman tu lagi saya dah kena dah. Yeah. Kat sekolah kan. Ha, yeah, ya. kita, sekolah. Sebab masa tu sekolah saya tu. Dia top dengan rugby. Ah, yeah. rugby ni ramai ramai wakil Malaysia daripada sekolah, sekolah. saya. Rugby yeah. sekolah menengah kebangsaan. Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Kubu Baru. Okay. Ha, zaman tu siapa yang ada rugby tu memang ramai lah dia punya uh, peminat. Dia ada oh, fan dia. Ada beberapa perempuan lah kan. Uh. Rugby memang orang lelaki main kan. Jadi uh -huh. so, perempuan memang ramai lah walaupun dia belajar teruk pun tak <laughs> apa. <laughs> Jadi <dia> wakil <laughs> Tiba -tiba, Malaysia kan. Tiba-tiba ha. uh -huh. sekolah saya wakil <coughs> masuk dalam paper uh, Sekolah Menengah Kebangsaan Kuala Kubu Baru tu uh, uh. Dalam list lima sekolah terbaik Pertandingan drama kan Dan saya mendapat Masa tu dapat best actor So kita punya ranking tu Dah sama dengan rugby Masa tu So saya ingat Rauh bapak saya Masa tu dia tak berapa suka Jadi saya pergi sendiri Apa semua Tak suka dia sendiri? Sebab dia tak nampak Dia tak nampak Kau nak jadi apa ni kan jadi pelakon ni Apa semua ni Ada rupa ke kau jadi pelakon Apa semua Tu masa tu saya ingat lagi saya wakil bila saya wakil Selangor hmm. kita pergi ke Kuala Lumpur untuk pertandingan drama kemasaan Saya jadi KD. Hmm. sebab uh, abah tak tak support jadi saya pergi cari duit sendirilah jadi KD kan ambil upah KD hmm. tu untuk kena pergi belanja memang sekolah sponsor semua tapi hmm. nak ada duit belanja kan. Hmm. So saya tak nak minta arwah abah saya cari sendiri. Pergi dia bertanding drama Selangor kita kena duduk kat hotel apa semua ada sekolah provide semua lah. So bila masuk paper saya ingat keluar dekat utusan malaysia <coughs> arwah abah saya punya cara dia support kan dia tak ada kata bagu anak gu kau menang hmm. apa semua saya keluar berita apa semua tu tau <coughs> tapi dia potong paper tu dia frame kan hmm. ha saya tahu dia support saya ha dia frame kan dan lepas tu saya simpan frame tu ha, dia, dia dia potong paper yeah. ha tu saya saya rasa okey ni permulaan dia lah yeah. ha, oh, dan, oh, ha so sepanjang abang start tu memang orang kata support daripada family tu tak tak dapat sepenuhnya lah pada permulaannya. Pada permulaannya tidak. Ha, tapi oh. selepas pada tu. Ha. Hmm. apa yang abang cuba buktikan pada ketika itu macam aku nak juga buat bidang lakonan ni. Ha, aku nak buktikan kat parents aku. Uh, saya tahu uh, masa tu saya ingat kan uh, ni, ni arwah bapak saya dulu. Dia uh, dia nak tengok anak dia kalau dia pilih bidang ni, bidang ni boleh boleh sara hidup dia ke? Itu saja. Hmm. Saya ingat lagi masa saya nak convocation ke Sarawak itu pertama kali saya bagi dia duit hmm. saya yang bagi duit sebab saya buat monolog teater di Matic saya ingat masa tu saya ingat lagi saya dapat 3000 untuk persembahan dalam 10 minit punya show kan uh, teater uh, teater tu monolog tu dulu saya pernah menang untuk wakil Unimas jadi dia minta buat petikan tu di pertandingan festival teater di Matic bila hmm. saya dapat buat tu itu, Itulah duit untuk saya beli ti flight ticket Untuk pergi convocation Saya pergi convocation sorang-sorang je yeah. Jadi uh, first time Dia tengok saya boleh bagi dia duit uh, Bukan dia nak sangat pun yeah. Saya dapat RM3,000 RM1,000 saya bagi mak RM1,000 saya bagi abah RM1,000 saya ambil untuk modal saya pergi balik Ini mas hmm. uh, Itu Jadi saya rasa dekat situ Dia dah mula ada keyakinan Okey benda ni boleh Ah ha, sebelum oh. ni dia tak nampak dia banyak nampak saya invest je. Hmm. Invest pun pakai duit dia juga. <laughs> <laughs> Konsen saya yang invest. <laughs> kan dia tak nampak saya Betul. saya boleh a uh, maknanya ada income yang hmm. baik dari hmm. situ kan. Hmm. Ha, jadi bila dia nampak tu okey. Terus hmm. so, sekarang uh, persoalan yang seterusnya macam mana kau nak sustain dengan benda ni. Betul. Ha. dan akhirnya dia perlukan masa untuk untuk build up keyakinan dia orang. Itu saja. Okay. Lagi satu yang dia paling risau kalau saya sesat barat dengan dengan apa yang saya pilih ni. Hmm. Ha, ya, biar apa yang saya pilih ni uh, tak menyesatkan saya dari segi benda-benda yang tak baik. Kan? Hmm. Ha, itu je dia nak tengok. Ha, walaupun selalunya watak-watak yang saya buat ni memang watak-watak yang tak pernah baik pun. Hmm. Kan? Ha, tapi dia tahu anak dia masih dekat dalam track yang betul. Ha, Okey cukup. Itu je dia tahu. Ha. So, Bapa bapa lama abang berada di dalam bidang kereta ni sebelum abang pergi ke mainstream. 12 tahun juga oh, saya kira. Lama. Ha 12 tahun 12. juga. Hmm. Kalau ikut daripada zaman sekolah sampai ke 2006 saya straight ke dalam mainstream. Saya dah terjun ke dalam mainstream TV dan sebagainya. Ke kenapa Kenapa hmm? Abang memilih untuk ke mainstream? Ada setengah orang kan macam kalau dia dah buat teater macam okay jiwa aku memang jiwa teater. Oh, tak boleh. Oh. Oh, Kenapa so, Abang uh, buat keputusan okay. untuk ke mainstream? Satu kerana peluang tu ada. Mm -mm. Keduanya uh, saya kena aku efek dia memang kalau dari segi kerohanian dia sebagainya memang teater lah. Betul. Yeah. Uh, tetapi untuk survive, surviving saya perlu ke sini. Yeah. Untuk jadikan dia Hmm. Teater boleh jadikan sebagai passionate tapi susah untuk jadikan karier di Malaysia. Mungkin hmm. di tempat lain boleh kan Di Malaysia tidak hmm. ha, Sebab di Malaysia kita tak ada appreciation pada teater kita sangat rendah Rendah. Hmm. Kalau compare dengan kita dekat barat dan sebagainya jadi. kan ha. Jadi uh, projek pertama abang masuk mainstream <coughs> tentu abang <coughs> drama ke? Ha, saya terus jadi hero Oh. Ha, saya tak pernah buat extra <laughs> tapi saya jadi hero jahat masa tu <laughs> Okay sama Rinda saya ingat lagi hmm. uh, Punca dia kerana saya berlakon sedikit babak saya jadi penolong pengarah Oh. Tapi adalah babak uh, orang jahat sikit. Lantai tipiki tu saya jadi husband kepada Nasha Aziz pukul-pukul orang. Ada yeah. dalam empat ke scene je saya dalam tu. Uh, tapi ada masa masa show di Istana Budaya tu. Uh, ada director Alung Kamaluddin datang tengok. Uh, dia lah first director saya yang offer saya. Dan ada penerbit drama radio arwah Kak Zuraida. Dia nampak saya. Esoknya dia call saya. Dia nak Dik, kau cakap je apa-apa dengan -apa, dalam phone Aku nak dengar suara kau tadi. Dan dia dah mula tarik saya sebagai pelakon drama radio. Oh. Dan ada seorang production manager kat dalam tu. Saya ingat lagi Abang Bustamam. Ada lagi dia sampai sekarang. Orang lama. Dia kenalkan saya dengan satu pengarah ni. Dan pengarah tu pula shoot untuk MCP. Uh, masa oh. saya show teater tu. Dia tengah ada satu projek panggung RTM. Yang ada Manan dan lah, sebagainya dan masa tu macam Allah dah susunkan hmm. non stop saya ada satu projek ke satu projek ke satu projek ah ha, masa itulah ha, sebelum saya tenggelam sekejap lepas tu baru naik balik ha jadi masa tu dah ada jadi dia macam cantik dalam susunan tu kan hmm. tu membuatkan saya rasa saya okey saya rasa saya ini peluang jenis. saya Okay, saya saya, saya pilih jalan ni hmm. Hmm. secara peribadi abang hmm. uh, bila masuk uh, ke mainstream tu Mm -mm. Apa bezanya teater dan mainstream? Adakah macam adakah bila kita buat teater, mm -mm. saya tak tahu kan, macam pelakon mm -mm. teater bila buat mainstream macam ah, makanan ini dia ni mm -mm. ataupun macam mana? secara pendapat abang peribadi masa abang masuk ke mainstream. Sebab bang dah buat 12 tahun ni teater. Mm -mm. Hmm. Uh, perbezaan yang paling ketara dari segi uh, surviving dia lah. Ha, hmm. hmm. okay, itu saja bila kita, uh, mainstream kita kita boleh teruskan minat dan mm -hmm. kita ada kehidupan. Mm -hmm. Ha hmm. kalau kita bukan saya kata orang teater ni dia tak ada live hmm. uh, susah this hmm. surviving hmm. dia sangat struggle hmm. untuk teater sendiri kita kita cariilah mana guru-guru teater yang lama dulu kan kalau bertahan pun masih sangat sangat susah struggle dia sebab dia masih mengharapkan pada bantuan pejabat uh, kerajaan dan sebagainya semua geran semua kita kalau teater-teater yang ni kita letak harga tinggi-tinggi tiket pun kan. orang tak nak tengok kan, kan lah. Datang rehearsal dan sebagainya, kita perlukan kos Kadang-kadang hmm. kebanyakannya masih lagi macam datang rehearsal apa semua kita keluar duit sendiri hmm. Masih hmm. lagi, jadi hmm. <coughs> belum sampai ke tahap tu, jadi hmm. saya perlu fikirkan tentang future saya juga uh, Sampai bila saya nak macam tu kalau saya nak bercakap pasal uh, art saya, minat saya, saya nak, jadi, nak buat art-art berat ni kan tapi tak ke mana, susah juga. Saya pun ada orang tua nak tanggung dan sebagainya Jadi saya perlu, saya perlukan karier uh, yang sustain Yang hmm. boleh sustain, bukan nak mewah pun tapi Boleh sustain saya cukup, ha, itulah. Jadi saya kena pilih ke sini hmm. hmm. Sebab tu um, Abah <coughs> Azhan tanya kan, kau hmm. ni dah tak ada rupa kan hmm, yeah. <laughs> <laughs> Momen itu satu momen yang mematah Semangat hmm. Azhan Rani Macam untuk berjaya Mungkin perjuangannya sebenarnya acting ni tidak perlu ada wajah hmm. ataupun rupa dia tak mematahkan pun sebab hmm. okey dia macam ni je bapa saya dia tak masuk kelas macam saya hmm. ha beza dia sikit je hmm. dia kita tak ada rupa saya takkan saya nak explain dah hmm. dekat dalam line ni kita ada makeup artist <laughs> Kita boleh beri efek kan Haa -ha. ha, kan? Kadang-kadang muka je handsome Tapi bila cerita tu Kena jongang Dia kena pakai gigi jongang Betul. Jadi kena jadi buruk Haa tu Betul. semua kerja-kerja Make up Jadi ha -ha. Kita tak payah Tak ada rupa pun tak apa Sebenarnya Betul. kita datang ha. Janji kita ada bakat Betul. Kita ada bakat Kita ada minat Haa rupa tu nombor dua sebenarnya Betul. Sebab semua tu boleh dibuat Haa Dah banyak duit sikit kan Pergilah Make over ha -ha. Tapi sekarang <laughs> Sekarang ni zaman uh, rupa follower memainkan peranan yang penting kan? Apa pendapat Azahan tentang isu tu? Itu terpulang kepada diri masing-masing. Kita hmm. nak ke arah mana Betul. sebenarnya. Okay. Saya selalu meletakkan diri saya nak rupa handsome ke rupa buruk ke kepada karakter. Bukan Betul. pada diri saya sebab yang saya nak bila saya keluar ke dalam mana-mana karya. Big screen ataupun dalam drama dan sebagainya. Saya serahkan bulat-bulat kepada karakter tu. Hmm. Kalau Betul. karakter tu menghendaki saya jadi... Uh, lelaki paling kacak lah contohnya kan Walaupun saya tak ada rupa Saya akan serahkan kepada Meka artis mika Kepercayaan director dan sebagainya Untuk menjadikan saya lelaki yang kacak Betul Kalau pun orang kata saya kacak Tapi dalam dalam itu Perlukan saya jadi cacat Muka buruk Muka Buat orang muntah hmm. Okey saya harapkan uh, Kepada tim special effect Untuk Berikan hmm. saya support itu hmm. Jadi uh, Karakter tu yang menentukan saya Betul. Bukannya saya menentukan Okey Karakter mana yang paling Yang melonjak harani ke <tuh> ke satu level yang lain? Hmm, saya okey ni kalau favorite, ha, uh, favorite, audience lah kan. Kalau favorite audience mungkin uh, drama Nur, okay. macam KL Gangster and the World, Tauke dan saya pernah buat uh, Saloma biopic menjadi AR Tompel lah kan. pada masa saya tu saya yang saya rasa itulah kan. bagi saya mm -hmm. yang melihat AR Tompel Yang lakonan Azharani tu memang sebiji ah. Betul. Hmm. tengok. Saya ada tengok dia punya short shot saya tak dapat tengok full Tapi tak salah saya hmm. untuk hmm. Uh, yang cerita tu Ada sedikit isu je bang uh, Ah uh. Isu memang ada lah uh. banyak. Kita, kita buat cerita biopic memang lah Macam uh. aku buat cerita engkau Tiba-tiba hmm. aku tak angkat engkau jadi hero Mesti uh. kau uh. rasa kecil hati kan hmm. <laughs> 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 Tapi tak ada apa pun uh. Uh. Sebab Watak tompel yang saya bawa tu sikit sebab nama pun cerita tu pun Salomah Bayu-Ping Saloma, Bukan ya, cerita pasal tompel, tompel. Lah. Ha, Cuma ada sedikit babak pasal tompel lah, Tapi sebijik lah ya. eh. hmm, Sebijik sama hmm, sebijik Saya itu uh, Director lah Director betul. Marissa Saila yang punya kebiasaan lah. Mungkin sebab masa tu Ada arwah uh, mak dia hmm. um, Mariani uh, Dia ada dekat situ Dan input tu dia banyak dapat Dan hmm. arwah adalah orang yang Di zaman Uh, AR Toyel tompel juga uh -huh. dan dia juga jadi guide kepada uh -huh. saya. Uh, selebihnya kepada situ sebab saya saya tak saya tak menonton pun YouTube ke ataupun filem-filem AR tompel uh, AR -tompel sangat. Uh -huh. Sebab saya ingat lagi producer masa tu abang Megat tu dia cakap suami pada masa saya dia tulis skrip dia kata "Azan aku tak nak engkau jadi tompel yang dalam filem. Uh -huh. Aku nak kau jadi tompel di belakang filem." Ah uh, sudah. Belakang uh -huh. mana kita nampak? Ah yang tak nampak tu aku nak <laughs> macam ya. Aziz ah, saya kena banyak berbual dengan oh. senior team Mariani masa ha. tu arwah. Oh. Ah dia yang bagi tahu saya okey macam ni dia suka angkat luar oh. dia dia gelak macam ni apa semua. Saya ha. rasa antara karakter <coughs> yang betul memang tak boleh lari dengan abang Aziz. sendiri adalah Ustaz Mahdi lah <laughs> Betul tak? <laughs> ah, antara tu lah mungkin kot kerana Okey kalau cerita pasal Ustaz Madilah mula-mula saya dapat offer cerita ni masa tu semasa, sepatutnya saya tak boleh buat cerita tu sebab saya tengah shoot Uh, KL Gangster and the World. Oh. Drama. Saya terikat dengan cerita tu. Bila uh, production manager hantar saya, dia hantar 6, 6 episod dulu. Dia hantar ke dalam WhatsApp skrip ni. Skrip. Tanpa bagi tahu saya watak apa. Hmm. Saya baca lah. Eh, takkan aku jadi hero kot. Watak uh, Ustaz Adam ni. Uh, Nur tu. takkan aku jadi Nur ni. <laughs> tak boleh kan. <laughs> <laughs> jadi tak baca. Saya baca je lah skrip tu. Hmm. Episod pertama ada satu dialog panjang. Bukan dialog saya tau. Hmm. Uh, saya tertarik dengan dialog eh uh, watak Nur tu sendiri iaitu scene di mana seorang pelacur uh, baru lepas solat subuh dekat lorong hmm. dan dia membaca doa dia tentang uh, dia nak keluar daripada jalan tu. Jalan tu. Ya dialog tu buatkan saya tersentuh. Hmm. Uh, memang saya baca saya rasa saya terus call uh, production manager saya kata Date saya tengah jahanam ni, susah nak buat ni." Tapi saya nak cerita ni. Saya suka cerita ni dan dia adjust. Dia adjust, adjust, adjust tu yang sebenarnya masa Nur tu, Nur satu tu saya struggle. Ada hari yang macam saya habis je scene ni dekat uh, Kate Gangster. Habis satu scene ni saya terus pergi ke set Kesana. Nur pula. Ha, Tukar-tukar karakter. Hmm. Cuma bila saya perasan balik, oh dua-dua dua-dua set ni saya ada menyanyi. Hmm. <laughs> yang yang ah, okey saya nak tahu yang, yang, yang menyanyi tu sampaikan orang buat kompilasi tau. Hmm. Uh, Ustaz Madi tu hmm. nyanyi. Yang tu dah memang ada dalam skrip ke ataupun abang sendiri yang dia nyanyi tu sebenarnya sebab masa tu aku stres dengan nak kejar masa dua-dua ah. ni. Ha jadi ah. apa lagu yang saya dengar dalam kereta? Ha. Ah. Masa on the way ke set, saya suka main, -main masa Racer. Ah. Masa rasa tu ya, tapi kan dari time ni dibeli tau. Yeah. Ha macam saya ingat lagi yang scene KL Gangster Underworld the World kalau tengok yang first one tu yang saya ada nyanyi lagu Melenda ah. Linda pada rumah <laughs> kadang dengar saya Masa rehearsal so, saya, saya nyanyi lagu tu Sebab saya dengar dalam kereta tu mm itu -hmm. so, saya shoot Saya tak cakap lah Saya tak nyanyi lagu tu Betul-betul director so, Saya ingat Abang Faisal Ishak Eh mana lagu yang tadi tu Aku dengar tu Ha <laughs> ha Eh lagu tu memang Pakai lagu tu mm. Masuk lagu Titok-titok hujan turun tu <laughs> ha, Titok-titok hujan turun tu Itu lagu yang saya nyanyi Masa Uh, Dajah satu wakil sekolah tu. Ah, ha, saya juga main dari eh? bulan langkah kan. Ha, lagu tu lah. Tidak tu sebab tu. Saya ingat sampai sekarang lagu tu. Hmm. Sebab saya rasa selep, uh, lepas dia daripada tu. Banyaknya uh, apa drama ataupun Fiyah Abang berlaku. Mesti akan ada lagu. Hmm. <laughs> yang paling, yang paling latest saya tengok tebus. <laughs> Lepas uh, lepas uh, uh, apa yang heroin tu jatuh dalam laut tiba-tiba abang nyanyi tenang oh. ribu jiwa <laughs> patu gelak-gelak kena tu. <laughs> ha, itu yang memang saya sendiri sendiri nak tanyalah. Adakah <laughs> benda tu dah memang ada dalam skrip ataupun macam ah oh, ini kena ni nyanyinya tenang ribu jiwa. Ni macam ni, kalau dari tu tak kata cut Azhar azh, stop it. <laughs> ah saya akan teruskan. <laughs> ya. Wah, <laughs> wow, ini baru tahu <laughs> ah, ini baru tahu <laughs> ah. Lagi yang macam tebus tu. <laughs> ha uh -uh yang duduk tenang-tenang tu sebab lepas tunggu hujan 2 jam 3 jam pun <laughs> Tiga oh. jam baru susu balik so yang tenang-tenang tu pun dah, dah dekat azan subuh dah. Oh. Ha tu tenanglah sangat. MasyaAllah <laughs> tapi kita yang mengenali, yang mengenali Azhani dia tahu uh, kami pun tahulah Azhani sosok yang uh, happy go lucky. Betul. Sosok yang um, apa nama ni suka melawak, menghiburkan hati Betul. orang. Bestlah padahal. Uh. Adakah itu karakter Azharani sebenar di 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 balik tabir ataupun uh, hanya dibuat di dalam cerita? Entahlah, saya pun tak berani uh -huh. nak cakap sebab kalau saya nak cakap berdasarkan diri saya sebenarnya macam tak adil sebab ini uh -huh. patutnya kena tanya orang lain yang rapat dengan saya sebab uh -huh. saya perlu guna cermin. Kadang-kadang <laughs> <laughs> macam saya ni saya jangan tengok cermin lah senang cerita yeah. kan. Jadi jadi saya yang bias saya kata oh sebenarnya saya baik sebab tu saya, saya bias kan. Uh -huh. Jadi saya rasa yang patut bercakap pasal siapa saya ni orang yang kenal betul. saya je betul. Ha. kalau saya yang cakap dia akan jadi bayar, saya akan keluar benda baik-baik eh -baik semua <laughs> ya <Yeah>, betul <laughs> ha. tadi yang jahat langsung ha. jadi hmm. bang bila saya tengok view uh, lah kan macam antara uh, macam contoh nur yang, hmm. yang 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 meletup nama hmm. kan uh, against the world semua hmm. tu a uh, skrip tu setiap kali abang dapat adakah bila berlakon tu Abang olah sendiri skrip tu ataupun abang memang ikut bulat-bulat skrip tu? Okey, ini antara kemesiti saya dengan penulis ada penulis dan juga pengarah cerita ni dan juga producer iaitu Syahrul Ijad atau mm -mm. Uh, yang biasa orang panggil dia Budak Ijad ya. Eh? Hmm. -mm. Uh, ni dia ada satu style pengarahan. Mana sekarang ni pun saya tengah shoot dengan dia sekarang ni mm -mm. untuk drama judul Kunsal untuk bulan puasa ni di Astro Ria nanti. Uh, style pengarahan ijat ni believe actor dia belief pada aktor dia so, memang tulis skrip tapi bila dia dia dah guide aktor tu, naik aktor tu dapat grab, dia tak peduli dengan skrip dia. Hmm. Janji kau buat tu sampai, cukup. Ha, even kadang walaupun skrip dia panjang, dia kata, aku jangan baca skrip bodoh panjang-panjang ni. Kata, eh, skrip bodoh ni siapa yang tulis? Tu? <laughs> <laughs> dia, yang sendiri yang cakap situ. Sebab pada dia tak sampai. Uh -huh, sebab kadang-kadang benda on paper dengan cakap lain. Ha, jadi dia dia suka uh, beri Cara pengarahan dia macam uh, Kau macam ni, kau sejenis jenis ni, -jenis, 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 jenis tu Saya suka dengar benda tu Sebab hmm. itu lebih sampai daripada saya baca skrip dia Bukan okay. saya tak baca, saya baca skrip dia Jadi uh, saya bawa dengan cara saya hmm. Dan dia beli benda tu Okay, dia suka uh, Lepas tu, itu yang keluar benda-benda tu Macam lagu hmm. apa semua tu Kutuk-kutuk yang dalam cerita tu tak ada dalam tu Sebab kalau ikutkan antagonis ni Watak uh, Ustaz Hamadi yang antagonis ni Memang dia annoying Daripada hmm. awal perempuan-perempuan macam kata saya sendiri nak cuba bukan, ni bukanlah kelainan sangat tapi Karakter yang marah, menjerit-jerit ni saya dah banyak kali bawa dalam drama nama lain hmm. Sampai satu ketika saya sendiri dah mula rasa bosan dengan watak-watak yang macam tu hmm. Jadi saya kata boleh tak kita jadikan dia, dia annoying tapi dia ni badut Nanya. Ha, Dia kadang-kadang macam orang menyampah dia tapi macam orang nak dengar apa dia nak cakap <tuh>. ha, Itu yang keluar Hamadi ah, tu, saya mulakan dengan Nur 1 Dan dia menjadi jadi dekat Nur 2 sebenarnya Haa lah <tuh. tuh. tuh> dan boleh jadi satu fenomena juga di Indonesia <coughs> yeah. di Malaysia kan dan Singapura uh, saya terkejut baru-baru ni saya pergi umrah Ah, uh, ila kan macam Azharani ni kat sini macam orang-orang pandang tak adalah apa sangat kan. Pergi umrah ni ini daripada Indonesia dan Brunei. Hmm. Uh, saya ingat macam dia orang tak kenal saya kan. Hmm. "Eh, ustaz sinetron." Ha. Ada bulan ambil gambar dengan saya. Hmm. Saya rasa macam Eh, walaupun dah beberapa tahun tapi dikatakan di Indonesia sekarang ni tengah Baru. tengah uh, tengah hip lah cerita ni. Cerita. Uh, jadi dia orang kenal, dia orang pun panggil saya ustaz. Sampai uh. kan orang-orang yang jual baju dekat Mekah pun, orang-orang uh. Yaman ni pun panggil saya ustaz. Alhamdulillah. Uh. Hmm. siap belanja makan bagi jubah apa semua. Uh. Sebab dia tengok oh ramai orang kenal aku. Okey okey ni masyhur, masyhur uh, dia. Ha uh. uh. so dia letak lah. sebab sebelum ni macam kawan, -kawan saya pergi Betul Qushairi apa semua. Uh -huh. Uh, pergi ke sana dia orang pun gunakan lah betul semua sampai melekat lah nama Mat Kilau Madinah lah apa lah sebagainya kedai-kedai uh, tu itu kan uh, tapi tak apalah saya rasa macam satu impak yang baik, baik lah daripada karya-karya uh, hmm. -karya kita dekat sini sampai uh, boleh diterima kat betul. sana sampai orang-orang sana boleh appreciate tu sebab saya kalau lah arwah abah ada lagi kan dia tengok benda ni, Alhamdulillah lah. Ha. Inilah benda yang risaukan sangat sekarang ni mungkin dia dah tak perlu risau dah. Ya pun tak risau. Sebenarnya karakter tu perlu dirisaukan je. Haa karakter tu perlu dirisaukan. <laughs> tu, perjalanan hidup anak dia ni okey tak apalah. Ha Okay lah. Ada tak karakter-karakter ha. yang uh, bawa balik rumah? Tak ada. tak ada. Tak ada eh? Uh. Yang, yang simpan lama? Oh, pada tu. saya benda tu tak, tak betul kalau dan macam mungkin... Kalau ada orang macam tu dia kena rasa macam mungkin dah time dia untuk stop jangan berlakon. Kalau Aha. dia tak boleh asingkan benda tu sebab Betul. dia akan effect. Lagi hmm. kalau orang yang dah kahwin, orang ada anak. Hmm. Dia tiba dia jahat dekat set, dia tiba-tiba balik rumah Tiba-tiba dengan bini dengan anak dia pun nak dekat <laughs> ah, Tak boleh lah kan. Aset set ni cerita, rumah kat rumah cerita sebab tu Cita. dia ada dua-dua kena ada dua angle yang berbeza sebab Betul. Bila kita sarung watak dalam badan kita hmm. tu hanya untuk untuk cerita saja kita kena tahu bila masa kita nak keluarkan kita kena kontrol watak bukan watak kontrol pelakon bila watak kontrol pelakon itu masalah dia menarik uh, ini zaman-zaman lah. mungkin zaman saya dulu kan saya tak tahulah orang lain tapi kita selalu banyak diajar macam tu macam hmm. penghayatan penghayatan sampai kita tak tahu kat mana kita nak release watak tu hmm. dan ini sebenarnya salah pada saya bila diajar atau, oh kena macam ni Oh, kena buka kasut jalan dekat batu rasakan kesakitan. Oh. Rasakan rasa kepanasan. Ha, <laughs> pergilah oh. berjemur-jemur kan. <laughs> kita kena berlakon. Hmm. Ha. So kalau macam karakter kalau nak nak, so, nak real kan kata kena real. So kalau tumbuk tu tak perlu lah tumbuk tu betul. Hmm. Kalau tikam tu tak perlu lah tikam tu betul kan. Kalau hmm. tidak berapa kali dah saya mati. Hmm. <laughs> <laughs> jadi kita melakonkan watak tu. Jadi pelakon kena kontrol watak. Bukan watak kontrol pelakon. Betul. Hmm. Menarik tapi mungkin uh, abang ada macam bu <coughs> mungkin boleh kongsikan ataupun share macam mana teknik abang tu sebab biasa hmm. saya tengok kan contoh macam abang berlakon Ustaz Madi uh, kena betul lepas tu jadi tokey pun kena betul kan tengok tu memang memang sakit hati dengan the knowingnya lepas tu berlakon uh, jadi orang kaya yang jahat pun kena betul so uh, boleh tak abang share ke, apa teknik abang buat mungkin abang abang ada research dulu ke nak serapkan roh tu masuk <laughs> ke dalam badan noh uh? <laughs> saya tak naklah pergi jadi dia at berat sangat <laughs> saya <laughs> <So>, suka ringan namanya <laughs> <laughs> kan nah, sebab Uh, pada saya untuk mendapatkan dia jadi okey tu okey di mata audien tu uh, pelakon tu sendiri kena faham apa dicakap. Hmm. Jangan bergantung sangat dengan skrip uh, sebab kadang-kadang uh, skrip script writer dia tak dekat set pun. Dia tulis, dia tulis memang cantik dia kata uh, kau uh, kau dah kenyang ke? Kau dah makan ke? tuntutnya kan. Tapi kalau sebagai pelakon untuk deliver benda tu saya kata kau rumah aku cakap macam ni tak? Kau dah kenyang ke? Dan macam tak kan? tak ni cakap mesti eh, saya apa faham yeah, aku tak makan. Ha, jadi saya rasa kalau benda tu lagi works untuk saya, saya akan gunakan tu dulu. Unless okay. kalau macam benda tu fakta macam dialog peguam, dialog doktor yang kita tak boleh tukar, Betul. ada bahasa medical dia dekat situ, Kita tak perlu tukar. Tapi kalau kita rasa perlu tukar, kita tukar tanpa melarikan maksud bercerita tu sebab audien tak baca skrip. Okay. Audien okay. nak faham je. Tapi kadang-kadang yeah. jadi masalah, kalau kita boleh hafal tiga page sekali sebagai pelakon, tapi pelakon ni tak faham apa dia cakap. Term. itu masalah besar. Hmm. Jadi pada saya rasa terpenting. Ya, yeah, uh, the secret in acting is reacting sebenarnya. Hmm. Reacting tu and then kita kena faham betul-betul apa yang kita cakap tu untuk kita sampaikan sebab kitalah skrip kepada audien. Hmm. Audiens tak pegang pun skrip yang physical skrip. Jadi kita je yang tahu. Ha. Kalau kita tipu pun audien akan percaya hmm. tapi kena betul apa kita cakap tu kena sampai. Hmm. Ha. Susah ke nak cap, nak sampaikan <tuh> rasa kepada Sampaikan kan tu susah. Bukan hafal skrip susah. Hmm. Ha, kebanyakan macam yang ni saya sendiri masa mula-mula saya rasa oh hafal skrip. Oh, so daripada rumah saya dah hafal. Hmm. Daripada rumah dah hafal. Oh, cakap besok nak buat scene ni, scene ni. Sekali tu tiba season director kata okay, kita tarik scene yang minggu depan kita nak buat ni kita nak buat hari ni. Uh, Blue aku tak baca lagi. <tuh> ha, okay. <tuh> ha, tapi kalau kita dah faham Betul. kita tak perlu baca pun. <tuh> tak perlu hafal. Bukan tak perlu baca. Tak, kita tak perlu hafal pun scene tu. Hmm kita dah tahu dah sebab bila kita macam ilah, dah berbelas-belas tahun berlakon bukan nak kata belagak eh uh -uh. perkara-perkara tu kadang kita recycle je benda dah ada macam watak marah watak nangis watak ketawa kita dah ada benda tu jadi kita dah tahu nak mainkan macam mana macam kalau kita orang tengok oh lah berlakon ni susah ya Azan saya pula tengok orang lain punya kerja macam kata orang tengah welding oh susah welding ni untuk dia senang sebab aku dah 10 tahun kerja welding ni Ha, senang, nak belah kanan, belah kiri, kiri nak buka mata, nak pasang belakang semua dia <laughs> boleh, dia ada style-stylenya. Hmm. Acting pun, bila makin lama, kita kita akan build up skill kita sendiri. Hmm. Jadi skill tu perlukan experience yang bertahun-tahun. Hmm. Ha, jadi kita gunakan tu, jangan kita padamkan. Cuma bila acting ni, kita jangan stop lama. Bila stop lama, dia cepat berkarat. Faham. Ah ha, hmm. itu saja. Saya kena pergi buat lah. Jadi kalau, okey, Ustaz Mahdi, tauke. Okay. Haa, hmm. uh, karakter yang memang bagi kesan dekat penonton lah sebenarnya. Lagi-lagi Ustaz Mahdi. So pernah dapat apa-apa kecaman ke Sebabkan karakter uh, uh, tu wow. <laughs> Itu kenangan manis atau pahit? Tak perlu watak Ustaz Mahdi pun sebenarnya. Asalkan uh, ada watak antagonist Memang akan ada lah kecaman dia uh, Tapi benda tu uh, sebenarnya Good impact untuk Orang yang bawa watak antagonist uh, Bila ada orang kecam maksudnya uh, Kita menjayakan watak tu dengan baik okay. Tapi dulu saya ada timbul satu dilema juga <coughs> Bila saya baca watak uh, Watak ni kita panggil tebu, lah kan Kita uh, nak gambarkan seorang yang Uh, golongan agamawan tapi hmm, dalam keadaan yang Menyeleweng macam ni jahat dan sebagainya tapi bila saya difahamkan balik dalam skrip saya baca balik Okay dia ni bukan ustaz pun yeah. Dia menggunakan title ustaz ataupun kita bahasa sekarang ni penunggang, lah. penunggang. Uh, Dia penunggang saja sebenarnya dia bertitle ustaz padahal dia bukan ustaz pun Jadi saya rasa okay betul Dan uh, kita betulkan balik nama itu dalam production pun dalam uh, Perbincangan saya dengan director kita nak represent watak-watak yang uh, scammer ni sebenarnya. Hmm. Uh, dia ni scam lah. Uh, hmm. Dia digunakan uh, kelebihan dia dia ada bapa mentua yang ada tahfiz, tiba, -tiba hmm. dia pun diangkat jadi pengetua hanya kerana dia menantu dia. bukan kerana okay. dia ada title ustaz dan sebagainya. Jadi kita nak orang aware dengan benda tu. Dan dalam masa pembikinan drama Nur tu juga ada banyak sangat isu-isu realiti. Betul. Betul. Yang masa tu diangkat Ada ustaz yang dekat negeri ni Makan duit anak yatim Ustaz ni macam ni Dia Toron Eh toron Apa? Student dia Dia buat kerja yang tak enak Betul betul Benda tu sampai tau Kau ni ajak aku sembang Tapi satulah Bila abang cakap pasal studio tu kan Saya nak tahu ada satu scene tu Abang berlakon jadi ustaz tu kan Dia suruh Uh, orang yang uh, Budak belajar tafiz tu Pergi minta sedekah hmm. Lepas tu macam Tak cukup sengau lagi Yang dia suruh buat Tapi scene tu tak keluar tau oh, TV Oh tu nah. tak keluar sebenarnya Tu tak keluar Itu saya oh. yang post balik Deleted scene oh. oh. Sebab Sebenarnya ada banyak Part yang uh, Terutamanya Part saya lah uh, uh. Bila saya seronok edit ni Kereta <laughs> pun sedap layan <laughs> Dia dah lupa duration uh. ha, Banyak scene yang tak pakai pun Sudahnya ha, oh. Tak dapat pakai Sebab cerita kita ada duration kan Dalam hmm. satu episod Berapa berapa minit mm -hmm. uh -huh. Banyak benda tu tinggal Deleted scene Tapi masa tu saya simpan Jadi lepas berapa Lama cerita tu main Saya saya upload dekat social media okay, saya nah. dan lepas tu jadi viral benda tu. Itu spontan ke apa bang? Spontan je oh. sebab ya. masa tu dah malam. <laughs> dah nak malam <laughs> dah nak malam lah. kita moving movie location masa tu pakai pasal malam je. Uh -huh. ha, so sebelum tunggu sebelum nak malam tu kita kena shoot benda tu. Jadi kena cepat. Hmm. Ha so dari terpasang kau jangan nak ketawa tau Kau nak buat ni. Besin suka budak-budak tu. Budak-budak tu pun jenis patuh aku bagus budak-budak tu. Ha. Okeylah <laughs> bang, saya nak tanya sepanjang abang uh, berlakon ni ada tak yang Orang kata karakter yang abang paling suka sekali bawa. Maksudnya tak kisahlah movie ke drama ke yang memang karakter ni macam bagi kesan agak lah ke abang saya suka bawa karakter ni. Kalau tanya saya personal, karakter-karakter yang saya betul-betul suka, bukanlah karakter-karakter yang orang kata hit dekat mm -hmm. uh, audience sebenarnya. Mm. Okay, saya sebenarnya saya suka kalau yang saya kata personal saya, mm -hmm. saya suka karakter saya dalam. Uh, Drama Samudra Rindu saya dengan Dinas Mukta. Mm hmm. Mana saya jadi suami, Dinas jadi isteri yang ada uh, postpartum syndrome ataupun gila moyan. Mm. Uh, lepas kematian anak. Uh, drama tu drama bersiri saya buat mm -hmm. dengan Suhan Movies saya ingat. Dan saya suka cik, watak macam tu. Saya mm. suka watak tu, watak tu uh, agak tinggal kesan juga untuk saya. Mm. Uh, tapi dia bukanlah drama yang dia popular zaman tu sekejap je tapi dia taklah popular sepopular macam kalau kata Ustaz Ahmadi mm. ataupun KL Gangster Tauke ke tu tak. Hmm. Ha, saya suka drama. Saya Aa, suka drama. Abang lebih suka drama daripada filem. Ya. Yeah. Aa, Aa. bukan uh, even filem pun saya suka yang genre drama. Oh. Ha, saya bukanlah yang pumpa pumpang-pumpang macam ni yang eh, suka lompat-lompat <laughs> <apa> semua. <laughs> tapi saya suka dia. <laughs> <laughs> Itulah, itulah. Mungkin Abang boleh share juga sebab uh, saya pernah juga tengok Abang punya show before ni. Apa semua. Uh, abang <coughs> dan Betul merupakan seorang uh, kawan baik. Ya. Yeah, kan? uh, kawan uh, rapat. Kawan rapat. Uh, ha. Untuk kami, kami tak panggil kawan. Kami panggil sahabat. Oh. Uh, yeah, kami boleh kata sama-sama bermula dulu. Sama-sama hmm. bermula. Sama-sama lah rasa. sepak terajang dia dulu semua. Hmm. Hmm. Itulah. Sahabat susah senang yang saya rasa yang macam kalau nak kata close macam family pun. Kadang-kadang okay. saya rasa mungkin saya lebih rapat dengan dia daripada family sendiri. Yeah. Ha. ha. Adakah abang dengan Beto sama-sama <coughs> masuk ke mainstream sama-sama ke atau daripada teater saja dah, dah kenal? Hmm. kenal. Kena. Saya rasa Memang saya mula dulu dengan teater, Beto ha. kemudiannya. Hmm. Ha. Oh. Ha. Ken kenal? Time... Masa kami sepatutnya kami ada buat satu filem ha. Ha. Baru-baru nak menapak lah masa tu kan hmm. Dan filem tu tak AD pun oh, tak, <laughs> tak, tak. Sebab tak AD tu lah menjadikan kami rapat ah. Sebab untuk jadi tak AD tu Dekat sebulan ke Dekat dua bulan buat kami struggle hmm. Untuk preparation kepada filem tu Dan sudahnya filem tu tak AD Jadi dua-dua terduduk Esok dah nak kaya hmm. <laughs> ha, Dan sejak pada tu kami rapat dan Lepas tu kami ada buat satu projek series Untuk Astro yang bertajuk Warka Tahir Di mana Betul jadi hero untuk hmm. Rosli Dobi Watak Dobby. Rosli Dobi hmm. Sarawak Dua-dua kena bercakap soal awak Dan hmm. uh, Masa tu kami lebih rapat Dengan dia hmm. uh, Saya lah Saya dengan dia Sampai kami ada satu hmm. Hmm. okay saya, saya pun nak tanya dua benda Antara benda yang yang Orang kata uh, The lowest point abang Dengan hmm. benda yang abang Paling happy buat dalam ni So hmm. kita nak start dengan lowest Ada tak dalam Sepanjang abang berlaku ni Yang abang rasa macam Ini adalah moment Ataupun detik yang macam Paling lowest untuk aku lah? Dan kenapa Boleh tak kalau, kalau abang boleh share Maksudnya projek ataisah ah, ya sepanjang kerjaya uh, abang mungkin uh, macam tadi salah satunya abang tak tak dapat apa mm. uh, filem tu cancel ke apa mm. uh. ah itu, itu itu antara antara detik-detik yang pada pada masa tu saya rasa dia lowest hmm. tapi sekarang ni saya rasa itulah penyebabnya yang saya boleh struggle sampai sekarang hmm. sebab benda tu menjadikan saya sahabat-sahabat saya jadi lebih kuat hmm. kita lebih uh, aware dengan soal-soal uh, contract, -soal, soal dealing, hmm. soal management dan dulu kita fikir nak berlakon je Berlakon aku dapat duit balik Benar. kan. Ha uh, sekarang ni kita dah fikir mula pasal diri kita sendiri, secure kita hmm. apa dan sebagainya. Uh, kita kena ada uh, seorang uh, manager atau baik. pengurus yang baik kan? hmm. Jadi dekat situ yang kita dah mula fikir. Dulu kita tak fikir pun benda tu. Hmm. So bila kita nak pergi ke serius kita kena ada benda-benda tu. Kita hmm. kena ada benda-benda tu supaya benda tu boleh sustain kita supaya bila-bila dan secure kita. Hmm. Sebenarnya saya dengar, ada dengar satu cerita ni tapi saya dengar time tu tak habis sebab hmm. saya tengah buat kereta tu. Ada hmm. satu cerita di mana kereta abang rosak hmm. dan abang jalan kaki agak jauh. Oh. Betul ke tu? Oh tu dulu. Tu zaman-zaman tengah ni lah. Zaman-zaman awal-awal nak menapak tu. Hmm. Boleh abang share ke? Ya yeah, saya pakai isuara hmm. teksi tu dulu saya ingat. Ke. <laughs> <Sorry>. <laughs> Itu first car saya dulu huh. tu. Soal teksi uh. tu rosak, uh, masa tu saya duduk Damansara Damai uh, KTM Sungai Buloh tu, daripada KTM Sungai Buloh tu saya berjalan balik ke Damansara Damai masa tu uh, sebab kereta rosak jadi saya jalan kaki sebab saya naik komputer balik ke Kubur Lepas tu nak balik ke rumah saya uh, Duit naik TXC pun tak, tak cukup masa tu, saya menampak masa tu jalan tu construction tengah buat tau uh. Saya jalan dekat tengah-tengah divider tu Yang tengah highway tapi tak apalah zaman tu siapa kau pun orang tak kenal, Dia <coughs> nampak saya macam uh, dia ni kerja kontrak mana lah. Minta <laughs> <lantak> dia lah. <laughs> jadi, masa tu sangat bebas untuk berjalan. Betul. Ha, kalau sekarang ni, kalau saya berjalan, dia eh hey, dah teruk dah ke? <laughs> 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 tak boleh cari makan je ustaz ha, Tak eh. boleh lah. Sekarang ni tak boleh lah. Jangan buat hmm. hal. Hmm. Ha. Su susah tak bang kalau dulu kalau nak dibandingkan dengan sekarang, industri sekarang macam mana? Uh, kalau nak hmm. cerita pasal susah dan senang, susah dan senang tu sentiasa ada daripada hmm. dulu ataupun sekarang. Cuma... Hmm keadaan dia berbeza, situasi dia berbeza. kalau dulu mungkin susah orang nak kenal. Tapi sekarang ni mungkin susah bila dah ramai sangat kenal. dia nak balik. dia ada dua. Dia ada dua benda tu ada. Dari segi macam... Susah macam mana tu? Dari segi apa? Yang terlalu ramai orang nak tengah kenal? Uh, yelah, dia, dia ada. Dari segi privacy pun ada. Lepas tu macam dia macam ni bab. bila kita jadi pelakon dulu orang tak kenal orang tak kisah kita nak senyum ke kita nak masam ke tak kisah sekarang ni kalau kita senyum lebih-lebih kat orang pun orang kata eh perasan ni dia ni macamlah popular <laughs> sangat kan <laughs> kalau kita tak, buat, tak, buat tak senyum pula orang kata uh -huh. oh, sombong belagak, feeling belagak. dia ni feeling uh -huh. kena juga senyum salah tak senyum masalah <laughs> nak buat macam mana <laughs> ha, kena, ha, nah, ha, nah. Tu. itu antaranya lah tapi uh -huh. dari segi macam susah lain macam dari segi uh -huh. Uh, kerja kan, kita bekerja dengan macam-macam team sebagai pelakon uh, freelance ni kita Kadang-kadang kita tak sustain dengan satu production, dengan satu director Kadang-kadang uh, kita punya level profesional bekerja ni berbeza-beza Kita bekerja kan, kadang-kadang kita bekerja dengan orang yang betul-betul profesional Kita senang bekerja Kadang-kadang kita bekerja dengan orang yang ada yang feeling-feeling, ada yang baru bertapak Jadi kita kena banyak bersabarlah uh, Experience kita dengan experience dia mungkin tak sama Ha, jadi kita kena balancekan benda tu ada satu kesukaran. Hmm. Dulu sebab kita tak tahu kita follow aja Sekarang bila hmm. kita dah tahu bila kita bekerja dengan orang yang tak tahu pula. Okey kat situ kita kena bersabar sikit. Okey hmm. macam mana kita nak sampaikan supaya eh patutnya kau kena buat macam ni. Kan kalau kita terlalu mengajar pun susah juga. juga. benda-benda ha, macam itulah. Okey yang tadi lowest yang paling abang rasa happy, happy sepanjang abang hmm. uh, dalam industri ni. Hmm. Ya. Yang, belum dapat lagi. Saya so, tak dapat. Apa yang sebenarnya boleh <laughs> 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 tinggal ah. oh, lagi? Macam aku nak share? Aduh. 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 Susah tu. Belum lagi kot. belum lagi. Mungkin selepas podcast ni dia mungkin mm. Jadi aku jawab yang oh, lower sih ah. lah sampai sudah. Aduh. Okey dari, dari segi lakonan lah pula kan. Yeah. Kita, kita kita dah melihat beberapa. Kita dah uh, jemput pelakon contohnya Femidon ke, ke podcast. Mm -mm. Dan dia pun ada cerita tentang teori hmm. dan juga pelakonan. Hmm. Hmm. Um, apa beza pelakon yang ada teori dan berlakon dan hmm. pelakon yang berlakon tanpa teori? Beza dia uh, dari segi dia punya knowledge saja sebenarnya. Hmm. Dari segi knowledge. Tapi uh, yang penting end product dia. Bila hmm. dia keluar dalam cerita tu, itu, dia nak tampilkan apa. Benda tu sampai ke tak sampai. Tak kisahlah dia katam 10 teori ke hmm. Dia ada berapa banyak degree ke Sebab on paper apa semua tu Benda tu tak tunjuk pun dekat karya dia Betul Kalau dia buat watak tu dia berjaya ke tak Walaupun dia tak ada apa-apa knowledge pun Betul. Tapi kalau dia sukses, dia sukses lah Benar. Sebab segala paper apa semua tu hanya untuk simpan je Saya boleh kata saya ada degree in theatre hmm. Tapi kalau nak dari segi salary dan peluang Kalau akunan yang watak-watak yang bagus yang datang pada saya Mungkin kurang dengan orang yang tak ada hmm. ha, Sebab itu tidak tidak menghalalkan atau bukanlah tiket untuk saya sukses. Hmm. Sukses dari segi struggle kita, dari segi pembawaan kita, itu yang sepentingnya, bukannya. Tapi untuk knowledge penting. Ha, itu saja. Dan kita tak boleh kata, on theory kita kena macam ni. Ha, okay. Hmm. Kalau gelap macam ni, kita tak boleh shoot. Hmm. tapi dalam dalam feel, kita kena modify semua benda tu. Betul. Ha. Okay lah. saya nak tanya lah. Saya hmm. itu dah tanya dah eh. dekat Pimidon kan. Hmm. Ini saya nak tanya dekat abang pula kan. Hmm. apa pendapat abang Uh, orang yang okey macam abang dah ada experience tu 12 tahun lepas tu baru abang abang pergi ke mainstream ya kan mm -hmm. macam mana pula uh, dengan orang yang setengah orang kat luar sana yang contoh influencer ke yang ada follower banyak ribu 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 mm -hmm. lepas tu tiba di diangkat uh, belakon, berlakon yang in, dia tak mula dari ni terus jadi hero ke heroin ke uh, tanpa ada pengalaman berlakon sebelum ini uh, apa pendapat abang pasal benda tu Uh, itu kita kena mengaku mengakui bahawa uh, sekarang ni perubahan atau peranjakan. Hmm. Dia macam nilah dulu kita pakai eh uh, Nokia 3210 hmm. sekarang ni dah sama iPhone. Ah hmm. uh, jadi 3210 dah tak relevan lagi. Hmm. Jadi sekarang ni pun eh uh, diorang ni cuma variety. Masih ada audien yang perlukan uh, drama ataupun pelakon the real the real actor kan hmm. yang Okay, kita nak tengok yang macam ni hmm. Macam Betul Kushairi dan sebagainya Masih ada yang suka Era-era TikTok Benda ni sama juga Dengan lagu dan sebagainya hmm. Kalau dulu lagu Nak bahasa-bahasa yang deep Dalam sekarang lagu Uah-uah pun boleh buat lagu dah Kan hmm. <laughs> Jadi Ini zaman sekarang Kita kena konteks zaman Kita tak boleh Kita tak boleh <laughs> terlalu uh, Kuat pendirian kita Okey Teater kena macam ni uh, hmm. Film kena macam ni Drama kena macam ni Kita kena tahu Tapi uh, Kita teruskan Apa yang ada sebab kita ada Crowd kita sendiri crowd ni Kena ada Dan kita tak boleh nak halang Sebab ni crowd-crowd Yang zaman Social media dan sebagainya Mereka Mereka nak cepat Dan pantas saja Mereka nak cepat dan pantas Jadi sesiapa pun boleh Walaupun influencer kan Goyang-goyang-goyang Ponggong ke Dapat Follower kan Okay cukup Tapi takkanlah saya Nak buat Goyang-goyang-ponggong ni Tapi banyak kali Nampak Goyang-goyang-ponggong Itu kadang-kadang Bila dah tak boleh Cik makan Terpaksa Ha ha Kalau bekerja dengan <laughs> dengan talent-talent yang follower banyak ni macam mana pula? Uh, saya tak ada masalah pun. Tak ada masalah. Uh, tapi jarang pun saya bekerja dengan dia orang. Uh, ada sekali dua saya pernah bekerja juga. Dia hmm. ya, ada, ada satu projek tu yang hmm. saya minta maaf sangat dengan dia orang. Masa tu saya tak kenal pun dia orang siapa. Rupanya dia orang tu famous gila. Hmm. Uh, famous, lepas saya buat cerita pun saya tahu. Oh dia ni ada ramai follower. Dia ni ada ramai hmm. follower. Dia orang, hmm. orang ni tidak patutlah tengah shooting kamera video semua tak berhenti. Kerja hmm. uh, dia, uh, dia orang seramanya record. Uh, seg segala apa yang dia orang buat adalah... Uh, income untuk dia ha, walaupun berseimbang hmm. ha, macam kita tengah bersembang ni tiba, kamera dia tetap on hmm. ha, jadi semua ada duit macam saya kita saya pun suka main social media juga tapi betul. untuk suka-suka tak mendatangkan income pun betul. untuk dia orang datangkan betul. income hmm. ha, itu hmm. yang saya kena adapt kena sekarang ni ha, zaman sekarang ni adalah zaman yang zaman macam itu. tu betul boleh doktor kita dah last segment sebelum kita habis macam biasa semua pun kita tanya juga kita nak tanya tiga uh, pelakon pilihan abang Azhan Rani sendiri. Okay. Kita boleh kita start dengan international dulu. Okey. Mm -hmm. Kalau international uh, Tom Cruise, uh, Al Pacino, oh. Robert De Niro. Hmm, kenapa? Mm. Ha? Kenapa? Yang pertama tu kenapa? Okey, uh, Tom Cruise by energy dia, dia tak pernah mm. tua. Mm. Saya mm. suka Maksa. energy dia, walaupun dia dah tua, dia dia masih relevant untuk bawa karakter-karakter untuk orang muda. Mm -hmm. Al Pacino kerana saya suka kerana dia punya uh, personality dia. Hmm. Personality dia dan karakter dia daripada zaman Scarface, Godfather dan sebagainya. Uh, dia dekat dengan jiwa saya. Kadang-kadang hmm. uh, saya selalu berangkat nak jadi macam dia. Hmm. Uh, Andy Nero sama juga. Uh, karismatik dia. Yeah. Yes. Okay, tiga pelakon uh, tempatan pilihan Abang Azanani ni. Okay, kalau <coughs> uh, perempuan saya ada dua. Hmm. Kalau dulu, uh, Sofia Jane dan Nurko Malazari. Hmm. Heroin yang saya rasa macam tak ada gantinya. Evergreen, ya? Eh? Evergreen. Yeah. Uh, kalau uh, lelaki, Betul Kusairi. <laughs> <laughs> Buka, eh, ini bukan bias, ya? Eh? <laughs> bukan sebab tak uh, tak sahabat. Tak <laughs> tak. Okay, saya nak cakap Betul Kusairi di luar konteks sahabat. ya. Eh. Okay. Okay, uh. yang, okay, kenapa saya suka dia? Dia banyak kali berlaku yang dia daripada zaman Rosy Dobi. Dia, okay, selalu orang tanya macam, ah, ni saya boleh cakap pasal dia. Pasal dia mm. bukan dia yang cakap. Mm -hmm. Eh. Hmm, hmm. Ah, ni saya bercakap pasal dia. Bila saya dengan dia, okay, kita lah kukang kukang kukar sembang apa semua. Masuk set, mm. pakai baju. Dia jadi orang lain. Betul. Sampai kadang-kadang saya tak kenal dia. Walaupun saya buat scene tu sikit je. Saya baru je habis satu projek filem dengan dia. Kau tak saya sikit je. Ah, tapi, dia akan blokkan diri saya. Aku, Beto Bersari, kau Azahan tak? Once dia dalam set saja Dia akan jadi lain hmm. Dan saya kena terima benda tu Saya suka attitude tu uh, dia Yang yang uh, saya rasa Kalau pelakon-pelakon lain ni, Yang kononnya Acah-acah minat Atau betul-betul minat dengan dia Belajarlah kat dia hmm. Dia pakai je Sarung dia baju tu Dia akan jadi lain Dan hmm. dia sangat-sangat Komit -sangat hmm. Saya rasa Kalau Mereka saya nak letakkan Artis yang betul-betul komit -betul dengan karakter, saya saya jangan, saya suka main, main. Betul lain. Kami ada different benda tu yang dia sangat komited dengan karakter dia. Passionate dia lain dia. Ha. Itu di luar konteks sahabat. Dia bercakap. Menarik, menarik. Dia saja? Dengan dia pun tak nak cakap benda ni. <laughs> Aduh, okey menarik menarik. Okey untuk um, perancangan masa terdekat ni dengan masa panjang apa? Insya-Allah nak kahwin. Insya-Allah nak kahwin. <laughs> dalam TV. Dalam TV banyak kali nak <laughs> kahwin dalam TV ya. <laughs> saya kalau kahwin dari tiga bas hari ni. <laughs> dalam TV ya. <laughs> tiga bas. Oh ya kira syak eh, Tak ada, Aduh. perancangan untuk ni untuk uh, <coughs> just, uh selain berkarier saya. Uh, my big project lah untuk 2024 ni adalah pendakian saya ke mm. Nepal mm -mm. Iaitu di Mount uh, Island Peak mm. uh, Ketinggian 6,400 lebih Ini ketinggian yang paling tinggi yang pernah saya mm. cuba nak capai lah uh, mm. Dia tak tahulah okey ke tak Sebab hari tu saya pergi 2017 saya pergi Everest Base Camp pun dah macam Lembu nak kena sembelih lah nampak saya. Hmm. Ya, ni saya tak tahu lah pula. Ataupun hmm. <laughs> uh, uh. ada tak apa-apa baby drama yang bakal keluar <coughs> yeah. ataupun filem yang uh, abang boleh share? Okey, uh, ada beberapa drama saya yang belum lagi ditayangkan dan hmm. juga ada juga filem yang belum ditayangkan juga. Uh, tetapi the big project yang tengah saya usahakan sekarang ni adalah untuk siaran Ramadan ni di Astro Ria bertajuk Kunsa 30 episod. Hmm. Dan sekarang ni tengah struggle untuk habiskan okay. dengan keadaan cuaca sekarang okay. ni dengan isu Covid tengah naik, naik. balik sekarang ni. Ah struggle lah hmm. sekarang ni dan pembikinan dia pun walaupun dia drama tapi saya sentiasa merasakan set tu seperti set filem sebab making dia tu yang melibatkan era 70-an, 80-an, 90-an dia sangat. Saya boleh katakan saya tak pernah kata saya buat cerita ni susah tapi konsa ni susah. Hmm. Ah. Ha. Okay. okay, baik kita akan nantikan. <coughs> satu soalan di. lagi lah right, sebab dia ada like. sebut tadi tentang camp hiking kan. Yeah. Kenapa Azhan Narani memilih hobi hiking? Ah. Hmm. Ten ten ten. Ah. Okay. okay. Uh, hiking ni sebagai saya, ah. bagi saya adalah satu escapism saya. Betul. Uh, sebagai seorang writer, kita perlukan oh, Ayat sekarang ni orang panggil healing lah kan Healing yeah. uh, Healing proses saya ke situ kan uh, uh. Dulu saya ni suka benda-benda outdoor Betul Saya suka naik bicycle Tapi uh, uh. Uh, satu cara lagi saya nak keluar daripada circle saya Kalau perasaan bila saya buat aktiviti outdoor saya Tak ada pun artis Betul walaupun saya rapat dengan Betul Kusairi, Betu Betul Kusairi dia minat diving. Dia minat benda yang lebih ekstrim macam terjun, bangunan dengan apa, apa, semua tu. tu dia punya minat lah. Terjun gaung, terjun apa semua Saya tak boleh ke situ. Okay. Ha. Uh, saya pernah pergi, kita <laughs> sama-sama kat Aceh lah kan uh. Uh, Dia pergi diving, uh, kita semua bye-bye, enjoy <laughs> <laughs> Kita bye-bye dekat dekat tepi tu je kan, kita tak pergi pun, uh, dia seorang je dia Sama macam <laughs> dia, uh, Betul pun dia boleh hantar saya sampai airport, okay, enjoy hiking <laughs> Dia tak minat, pun uh, <laughs> pun tak minat apa, apa yang saya buat, saya pun tak minat apa-apa tapi kami sahabat uh, Dan saya buat benda ni um, untuk saya punya healing process, dulu saya suka cycling oh. Sekarang zaman cycling saya dah habis Uh, yang masih maintain cuma hiking lah. Uh, ride, uh, dulu sesekali saya ride juga lah dengan Beto. Tapi sekarang hmm. motor pun dah tak ada. Uh, saya <laughs> macam ni lah sekarang. Uh, Kereta pun abang buat juga kan? Yang 4x4 tu. Uh, Buat-buat acah-acah -buat je lah. suka-suka <laughs> ha, je. <laughs> Tapi saya tak ada pun ekstrim masuk hutan dan sebagainya. <laughs> uh, uh Mereka untuk kerja je lah. Tapi saya suka pakai 4x4. 4 x oh. oh, hmm. hmm. Okay, Doktor. Okay, baik. Alright, baik. Hmm. Kita nak wrap dah. Kita dah habis. Terima kasih Abang okay. Azam sebab sudi datang dan itulah Abang Azam first podcast dengan kita dan yeah. first first podcast Abang Azam juga. Saya sangat-sangat terharu sebenarnya. Alhamdulillah. Yeah, right. Kalau ada apa-apa ucapan terakhir kepada penonton yang menonton. Uh, maaf kalau ada apa-apa yang mengarut <laughs> daripada saya tapi uh, terima kasih kerana menonton podcast ni dan terus support podcast ni. Uh, InsyaAllah nanti ada banyak lagi yang akan dibawakan. Uh, dan mungkin ada ramai-ramai lagi. Siapa yang kau nak request, yang kau nak dengar, kau boleh requestkan nanti. Betul. Yes. Jadi kita jumpa <coughs> di podcast yang akan datang. Ya, bye bang. guys. Bye-bye. Bang, bang Zan. Yeah. Minta lah Betul datang pula bang. Boleh bang? Oh itu Oh kena minta tanya dekat tu. Oh kena tanya dekat. Oh, ya, yang, tidur dengan dia tu. Kau <laughs> <Tanya dia. laughs> bet lah apa boleh just be beto pula datang sini. <laughs> Saya tak tidur dengan beto. <laughs> Ni yang tidur dengan beto. <laughs> Kepo.